Sebelum pengambilan vaksin, ibu bapa perlu memastikan anak-anak berada dalam keadaan sihat, khususnya tidak mempunyai gejala seperti batuk, selsema, sakit tekak ataupun demam, kerana kita risau kanak-kanak itu mungkin mempunyai jangkitan COVID-19, yang mana jika mereka masih dibawa kepada pusat pemberian vaksin, mereka boleh menularkan jangkitan dan berlaku kluster PPV pula selepas itu. Itu yang kita tak nak. Jika kanak-kanak itu benar-benar sihat dan boleh datang mengikut temujanji, bawa mereka dan kalau boleh jangan sekali-kali beri ubat tahan sakit sebelum pemberian vaksin, kerana ini akan mengganggu proses penghasilan imuniti itu sendiri. Namun, jika selepas vaksin berlaku demam, sakit badan dan gejala yang memerlukan ubat tahan sakit, tidak ada masalah, boleh beri ubat tahan sakit selepas pemberian vaksin itu sendiri. Dan digalakkan kanak-kanak selepas mengambil vaksin untuk tidak menjalani aktiviti yang berat seperti berjoging, bersukan, berlari, berbasikal, yang mana mungkin meningkatkan kadar degupan jantung mereka, yang mungkin meningkatkan sedikit risiko myocarditis. Namun jika mereka masih lagi aktif, tidak ada masalah, boleh pantau sahaja. Jika ada tanda-tanda seperti sesak nafas, sakit dada ataupun demam yang berpanjangan, sila bawa semula ke klinik berdekatan untuk pemeriksaan lanjut. Itulah apa yang perlu dilakukan sebelum dan selepas vaksinasi.